Era o Batista, era o Batista, era o Batista. Eita, tem pila. Vai. Oh. Ah, Juan Batista, Juan Batista. Não pode, né? Ah, selamat dapat, né? Selamat, saya aku jatuh, né? Dia apa dia tendang? Kawan dia tendang. Aduh. Oh, Allah, apa kacau? Tak jadi ya. Apa kacau? Cantik lah tu. Alah. Oh, macam ular kan? Eh, salah buat. Eh, betul-betul. Kau betul-betul. Sila, betul-betul. Bodoh saya. Aku save video tu lah. Saya tak cakap.